Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Encik M. Fazuli bin Haji Hamis, penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 1. Yang dihormati Encik Baharudin bin Ishak, penolong pegawai pendidikan daerah Sektor Pembangunan Bakat Murid, Pejabat Pendidikan Daerah Pasir Gudang. Yang dihormati Puan Syariza Nur Kamarutin, Ketua Jabatan Jabatan Pengurusan Kewangan dan Pentadbiran Pejabat Institut Aminuddin Baki, Yang berusaha guru-guru penolong kanan kokurikulum sekolah-sekolah daerah Pasir Gudang, rakan-rakan guru, ibu bapa serta hadirin yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah bersyukur kita kehadap ilahi kerana dengan izin kasihnya dapat kita berkumpul bagi sama-sama mendengar taklimat pentaksiran aktiviti jasmani sukan dan kokurikulum PAJSK tahun 2022 yang bertajuk apa yang ibu bapa perlu tahu. Bagi memberkati majlis kita pada hari ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Al-Fadil Ustaz Ahmad Zahiruddin bin Osman untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma rabb allahumma afinlana bina wa li walidina warhamhum kama rabbana saghara wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin ya allah segala puji bagimu yang mencipta alam semesta pada hari ini kami dengan dengan penuh dengan penuh pengharapan agar engkau permudahkanlah majlis pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kurikulum apa, apa ibu bapa perlu tahu supaya madis ini berjalan dengan lancar. Ya Allah yang telah mengilhamkan kepada kami segala ilmu-ilmu untuk kegunaan kami agar segalanya menjadi lebih selesa dan harmoni. Denganmu kami mengetahui segala sistem cakrawala yang telah engkau ciptakan untuk kami. Engkau telah nyatakan kepada kami tentang hasil-hasil di perut bumi sama ada di darat ataupun di laut. Melimpah segala rezekimu bagikan pasir di tepian pantai. Sekiranya kami hitung pasti tidak terhitung. Dari ilmu inilah kami dari ilmu inilah pula kemudiannya kami dalami dan terfai sehingga kami ciptakan teknologi sebagaimana perintahmu agar sentiasa mengkaji dan menerusi. Ya Allah, Engkau jadikan kami ini orang-orang yang sentiasa beroleh kejayaan dengan memanfaatkan ilmu yang telah engkau kurniakan kepada kami. Engkau semaikanlah di hati kami bibit-bibit ingin mendekatimu dengan lebih mendalam setelah engkau sedarkan kami segala segala ciptaanmu. Ya Allah, dengan berkatmu kami mohon berkasakanlah semangat kami untuk meneroka ilmumu berkaitan ke kurikulum dan ilmu-ilmu yang lain agar gemilang hasrat kami menjadi kenyataan. Ampunkanlah kami, Ya Allah. Betulkanlah kesilapan kami, Ya Allah. Redakanlah hidupan kami, Ya Allah. Dan senarilah nurmu ke dalam hati-hati kami. Rabbana atina fit dunia hasanah. Wa fin akhirati hasanah. Wa qina adab al-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. majlis mengucapkan terima kasih atas pimpinan doa sebentar tadi. Untuk makluman hadirin, taklimat PJSK tahun 2022 pada hari ini disertai oleh para ibu bapa dari beberapa buah sekolah sekitar Pasir Gudang dan antaranya adalah Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 1, Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 3, Sekolah Kebangsaan Cahaya Masai, Sekolah Kebangsaan Taman Saintek dan Sekolah Kebangsaan Taman Rinting 2. Taklimat pada hari ini juga akan disampaikan oleh Puan Syariza Nur Kamarudin yang berasal dari Jelebu Negeri Sembilan. Beliau merupakan bekas penuntut Universiti Pendidikan Sultan Idris dan Universiti Putra Malaysia. Dengan pengalaman kerjaya selama 18 tahun, beliau kini memegang jawatan sebagai jawatan pengurusan kewangan dan pentadbiran pejabat di Institut Aminuddin Baki. Baik hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan menjemput Yang berusaha Encik M Fazuli bin Haji Hamis, Penolong Kanan Pentadbiran Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 1 untuk menyampaikan sepatah dua kata. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Yang dihormati Encik Baharudin bin Ishak, penolong pegawai pendidikan daerah sektor pembangunan bakat murid, pejabat pendidikan daerah Pasir Gudang. Yang dihormati Puan Sarizan Nur Kamarudin, Ketua Jabatan Jabatan Pengurusan Kewangan Pentadbiran Pejabat Institusi Aminuddin Baki. Yang dihormati Guru Penolong Kanan co Sekolah-Sekolah Daerah Pasir Gudang, guru-guru, para ibu bapa, murid tahun 4 sekolah-sekolah daerah Pasgudang serta kehadiran yang hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian. Pertama sekali, sama-samalah kita merafatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama pada hari ini untuk mendengar taklimat mengenai pentaksiran aktiviti jasmani, sukan kokurikulum PAJSK bagi tahun 2022 yang diberi tajuk apa yang ibu bapa perlu tahu. Di kesempatan ini saya ingin mengambil peluang untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak pejabat pendidikan daerah Pasir Gudang khususnya Encik Baharudin bin Ishak selaku penolong pegawai pendidikan daerah sektor pembangunan bakat murid atas sokongan yang diberikan dan kesudian dalam menjayakan program kita pada hari ini. Untuk makluman hadirin, Program talimat PAJSK yang diadakan pada hari ini bertujuan untuk memberi pengenalan dan pendedahan awal kepada ibu bapa murid tahun 4 mengenai bentuk pentaksiran PAJSK. Mungkin ramai yang pernah mendengarnya tetapi adakah ibu bapa benar-benar memahami konsep pentaksiran ini yang dijalankan di sekolah? Selain itu, Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 1 bersama-sama empat buah sekolah lain lagi iaitu SK Pasir Gudang 3, SK Cahaya Masai, SK Taman Sentek dan SK Taman Rinting 2 mensasarkan agar penglibatan murid dalam pelbagai penyertaan co-curriculum dan aktiviti di luar bilik darjah dapat ditingkatkan menerusi pendedahan talimat ini. Kami di pihak sekolah amat menekankan pentaksiran PAJSK ini kerana kami percaya ia dapat meningkatkan tahap jati diri dan keyakinan murid untuk lebih berdaya saing di luar di dunia luar. Oleh itu, besar harapan kami agar selepas daripada program ini, para ibu bapa dan penjaga benar-benar dapat memahami tentang pelaksanaan PAJSK di sekolah dan sekaligus memberi galakan kepada anak-anak masing-masing untuk melibatkan diri secara aktif dalam pelbagai aktiviti bukan sahaja dalam bentuk kemahiran dan juga di dalam bilik darjah. Sama-samalah kita berusaha untuk memastikan anak-anak mendapat markah yang cemerlang dalam pentaksiran PJSK. Secara peribadinya, saya yakin dan percaya bahawa sokongan daripada ibu bapa amat memberi impak yang besar dalam membentuk kejayaan anak-anak. Akhir kata daripada saya, sekali lagi saya menyeru kepada semua ibu bapa untuk sama-sama bekerjasama dengan pihak sekolah agar kita dapat melahirkan murid yang kompeten dan seimbang bukan sahaja dalam akademik malah dari aspek kurikulum. Dengan ini saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufiq walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berusaha Encik M. Fazuli bin Haji Kamis, penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 1 atas ucapan sebentar tadi besar langit di tepi busut besar tak muat di dalam peti besar hajat kami menyambut besar niat di hati kami dengan itu majlis dengan sukacitanya mempersilakan yang dihormati encik baharudin bin ishak penolong pegawai pendidikan daerah sektor pembangunan bakat murid pejabat pendidikan daerah pasir gudang untuk menyampaikan ucapan dipersilakan Terima kasih Puan Pengurusi Majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Encik Fazuli bin Haji Kamis, JPK Pentadbiran Sekolah Kemasaan Pasir Gudang 1. Yang dihormati Puan Sheriza Nur Kamarudin, Ketua Jabatan, Jabatan Pengurusan Kewangan dan Pentadbiran Pejabat, Institut Amiruddin Baki. Yang dihormati Barisan Guru Penolong Kanan Co-Curriculum Sekolah-Sekolah Daerah Pasir Gudang. Seterusnya, guru-guru, para ibu bapa murid tahun 4, Sekolah-Sekolah Daerah Pasir Gudang serta hadirin yang dikasih sekalian. Alhamdulillah, sukanya saya memanjatkan rasa syukur kehadrat ilahi dengan izin dan inayahnya dapat kita bersama-sama dalam taklimat pentaksiran aktiviti jasmani sukan dan kurikulum iaitu PAJSK tahun 2022 dengan tajuk apa yang ibu bapa perlu tahu. Terima kasih saya ucapkan kepada penganjur Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 1 kerana sudi menjemput saya pada hari ini untuk bersama-sama okay, dalam taklimat pentaksiran eh, PAJSK tahun 2022 bersama Puan Syarizah saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi uh, ucapan tahniah kepada GPK Co-Curriculum Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 1 Encik Muhammad Khairul Azhar bin Muhammad Latif kerana telah berjaya menganjurkan sebuah program yang amat bermanfaat terutamanya kepada para ibu bapa murid tahun 4 di daerah Pasir Gudang. Saya difahamkan program ini turut mendapat kerjasama daripada beberapa buah sekolah di daerah Pasir Gudang antara sekolah yang terlibat SK Pasir Gudang 3, SK Cahaya Masai, SK Taman Saitex dan SK Taman Rinting 2. Penghargaan dan tahniah juga saya ucapkan kepada semua barisan jawatan kuasa ini yang sangat komited dalam memastikan program ini dapat berjalan dengan lancar. Hadirin sekalian, PAJSK ataupun taksiran aktiviti jasmani, sukan dan co-curriculum merupakan satu bentuk penilaian terhadap penyertaan, penglibatan dan pencapaian murid dalam pelbagai aktiviti jasmani, sukan dan co-curriculum. Ia mula dilaksanakan secara berperingkat pada tahun 2012 sebagai pelengkap kepada sistem pentaksiran pendidikan bagi menilai fizikal dan kesihatan murid di sekolah. Sebenarnya pada peringkat awal, PJSK ini diterajui oleh lembaga peperiksaan Namun pada Julai 2014, tanggungjawab ini telah diserahkan kepada pihak BKK dengan kerjasama bahagian sukan. Sehingga hari ini, PJSK telah menjadi satu kaedah pentaksiran. Aktiviti co-curriculum yang standard dan diterima pakai oleh setiap sekolah. Semua murid di sekolah rendah dan menengah perlu menduduki pentaksiran ini. Secara asasnya, PAJSK ini terbagi kepada komponen SEGA dan BMI, co-curriculum dan ekstra co-curriculum. Saya percaya fasilitator kita pada hari ini iaitu Puan Syarizan Nur Kamrudin akan memperincikan mengenainya dalam taklimat sebentar lagi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi, PAJSK ini bukan saja mendapat perhatian penuh daripada pihak sekolah malahan di peringkat PPD sendiri. Ini kerana pentaksiran ini memainkan peranan yang sangat penting penuh dan Majlis Amanah Rakyat iaitu MARA untuk membuat penilaian kemasukan murid-murid ke institusi tersebut. Bukan itu saja, bahkan PJSK ini juga turut digunakan untuk kemasukan anak-anak kita ke institusi pengajian tinggi atau universiti awam. Oleh sebab itu, sangat penting untuk ibu bapa memahami kaedah PJSK ini supaya dapat membantu anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan nanti. Saya faham walaupun pentaksiran dari segi segak dan BMI serta kurikulum hanya mungkin melibatkan guru untuk melaksanakan ujian dan aktiviti kurikulum di sekolah. Tetapi sokongan tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa untuk membantu murid dari aspek ekstra kurikulum amat diperlukan kerana ia melibatkan sasihah murid dalam pelibatan aktiviti kemasyarakatan atau kerja sukarela yang perlu dibentuk dari peringkat awal. Saya juga percaya aktiviti di luar bilik darjah, bidang co-curriculum terutamanya merupakan antara platform yang terbaik untuk melahirkan murid-murid yang cegas fizikal dan mental. Selain itu, murid-murid secara, secara tidak langsung berpeluang untuk menunjukkan bakat dan potensi diri yang mungkin sebelum ini tidak diketahui oleh ibu bapa dan juga guru-guru. Dalam era pandemik ini, sebenarnya ibu bapa dan murid-murid sangat beruntung kerana banyak program yang diajurkan secara dalam talian. Oleh itu, rebutlah peluang yang ada untuk memperbanyakkan penglibatan anak-anak dengan dunia di luar bilik darjah agar minda dan anak-anak ini tidak hanya tertumpu dari segi akademik semata-mata. Hal ini seiring dengan aspirasi KPM iaitu melahirkan murid yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek dan sasiah. Oleh itu, besar harapan saya agar semua ibu bapa yang ada pada program ini untuk terus kekal bersama-sama dalam program agar dapat memupuk semangat untuk sentiasa menggalakkan anak-anak melibatkan diri dalam pelbagai aktiviti co-curriculum. Air kata daripada saya, sistem PAJSK diwujudkan bukan hanya untuk membuat penilaian semata-mata. Sebaliknya, ia adalah sebahagian daripada inisiatif supaya murid di Malaysia bergiat aktif dalam sukan yang seterusnya boleh menyebabkan mereka mendapat berat badan yang ideal dan minda yang cerdas. Sebelum saya mengakhiri ucapan saya, saya ingin uh, tekankan lagi sekali agar ibu bapa uh, cakna tentang PAJSK dan kalau boleh selalulah bertanya di dalam grup-grup uh, sekolah Kita ada grup WhatsApp ataupun grup Telegram Berinteraksi dengan guru-guru Tanya apa aktiviti yang boleh anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan sertai Dan juga saya ingin uh, nyatakan juga kepada GPK-GPK Koko yang terlibat Kita adakan pertandingan bagi peringkat daerah dan juga peringkat negeri saya di PPD Pasir Gudang kita akan sokong semua aktiviti yang tuan-tuan dan puan-puan akan adakan. Sekian, terima kasih daripada saya. Terima kasih diucapkan kepada Encik Baharudin bin Ishak, Penolong Pegawai Pendidikan Daerah Pasir Gudang atas kesudian menyampaikan ucapan itu tadi. Hadirin sekalian bertongkat adat yang datang disambut yang pergi diiringi maka majlis dengan penuh takzim mempersilakan yang dihormati Puan Syariza Nur Kamarudin, Ketua Jabatan, Jabatan Pengurusan Kewangan dan Pentadbiran Pejabat Institut Aminuddin Baki untuk menyampaikan taklimat PAJSK tahun 2022 yang bertajuk Apa yang Ibu Bapa Perlu Tahu dengan segala hormatnya dipersilakan. <tuh> Hmm. Terima kasih <coughs> pengerusi majlis uh, <coughs> yang berusaha Encik Muhammad Fazuli bin Haji Kamis <coughs> selaku GPK Guru Penolong Kanan Kurikulum bagi Sekolah SK Pasir Gudang 1 yang dihormati Encik Barudin bin Ishak Penolong PPD Sektor Pembangunan Bakat Murid Uh, dan uh, seterusnya guru-guru penolong kanan SK Pasir Gudang 1 dan juga sekolah-sekolah uh, yang bergabung guru-guru bagi SK Pasir Gudang 1 dan juga sekolah-sekolah yang bergabung dan para ibu bapa tahun 4 daerah Pasir Gudang yang um, hadir sama untuk sama-sama uh, berkongsi berkaitan dengan uh, PAJSK Uh, pertama sekali saya nak mengucapkan tahniah uh, kepada pengurusan kurikulum SK Pasir Gudang 1 uh, yang telah uh, berjaya untuk um, me, um, merancang program sebegini untuk outreach lah kepada ibu bapa khususnya ibu bapa tahun 4 uh, bagi mereka uh, mendapat uh, satu uh, um, apa kita panggil um, maklumat tentang PAJSK dan saya rasa sepanjang uh, perkongsian saya bersama-sama dengan sekolah-sekolah uh, di seluruh Malaysia berkaitan dengan PAJSK ini uh, so ini kali pertama lah saya dijemput untuk bersama-sama dengan uh, uh, audience ibu bapa uh, untuk kita uh, lebih menyebarluaskan tentang uh, uh, apa sebenarnya PAJSK dan apa yang mereka perlu tahulah jadi saya harap dengan perkongsian yang ada ini dapat lagi merubah landscape PAJSK bagi daerah Pasir Gudang ini khususnya. lah. Jadi pada hari ini saya akan cubalah berkongsi apa berkaitan dengan PAJSK khususnya untuk pelajar-pelajar tahun 4. <tuh> Okay. okay, tuan-tuan dan puan-puan. PAJSK ini atau kita katakan uh, sebagai yang uh, uh, maksud uh, sepenuhnya adalah pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan co-curriculum lah. Jadi semua pelajar yang bermula pada tahun 4 hingga tahun 6 di uh, sekolah rendah dan tingkatan 1 hingga tingkatan 5 uh, di sekolah menengah per, akan terlibat dalam uh, pentaksiran ak uh, aktiviti jasmani sukan dan kokurikulum. Jadi pada hari ini uh, saya akan cuba berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan uh, tentang apa yang kita perlu tahu dalam kita menguruskan uh, PAJSK untuk anak-anak kita terutama tahun 4 lah. So tahun 4 ini uh, merupakan tahun pertama bagi mereka untuk terlibat sepenuhnya dalam pentaksiran PEDSK tah uh, uh, di sekolah lah okey okey tuan-tuan dan -tuan, puan-puan uh, pentaksiran ber berasaskan sekolah ini ah uh, PEDSK ni dia uh, uh, basic atau fundamentalnya adalah berasas, berdasarkan pentaksiran berasaskan sekolah lah seperti yang dimaklumkan uh, dalam ucapan PPD tadi So pentaksiran berasaskan sekolah ini Dia merupakan satu pentaksiran yang bersifat holistik Yang menilai aspek kognitif, efektif dan psikomotor Jadi sesuailah dengan apa matlamat dalam falsafah Pendidikan Kebangsaan dan juga Kurikulum Kebangsaan lah Yang uh, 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 pihak, uh, pihak uh, KPM ini Perlu mendidik dan memberikan uh, uh, kan, uh, pengetahuan untuk keseimbangan kepada kedua uh, dua aspek iaitu aspek kognitif uh, aspek uh, efektif dan juga psikomotor yang kita uh, kita ter, um, uh, uh, terperengkatkan kepada dua iaitu akademik dan bukan akademik. Jadi bila uh, bila kita sebut uh, akademik ni dia ada pentaksiran berasaskan pusat dan juga pentaksiran sekolah dan bukan akademik ini PAJSK dan juga psikomotor. Jadi PAJSK ini dia akan berada di bawah pentaksiran akademik yang lebih bersifat kepada psikomotor dan melihat kepada efektif dan kesan kognitif yang disampaikan melalui kurikulum. Maka uh, yang psikometrik itu dia lebih kepada uh, tanggungjawab di bawah unit counseling. Okay, bila kita uh, jadi pada hari ini kita akan lihat dengan lebih lebih uh, mendalam lagi lah uh, yang di bawah pentaksiran berasaskan sekolah yang bidang akademik bawah Pajsk. Jadi sekarang ni uh, uh, para ibu bapa kena faham bahawa Uh, uh, ada pentaksiran berasaskan sekolah dia bukan sahaja berfokus kepada akademik ujian-ujian formatif sumatif yang adakan diadakan oleh peringkat sekolah ataupun peringkat pusat tetapi dia ada juga bahagian ak bukan akademik yang termaktub di bawah PAJSK dan juga psikometrik. So hari ini kita akan melihat kepada PAJSK. So apa dia yang kita katakan tentang pentaksiran PAJSK ini? Jadi PJSK ini dia adalah satu panduan yang telah disediakan untuk kita menilai fizikal dan kesihatan serta mengukur penyertaan penglibatan pelajar atau murid dalam sukan kurikulum dan juga ekstra kurikulum. Jadi untuk kita mendapatkan uh, satu uh, pentaksiran yang uh, baik ataupun uh, yang kita nak awardkan kepada anak-anak murid kita uh, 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 apa, penilaian yang uh, uh, cemerlang Jadi uh, murid Sendiri perlu melibatkan diri dalam Aktiviti yang telah disediakan Aktiviti bukan akademik iaitu yang Berfokus kepada co curriculum Dan juga aktiviti luar yang Berfokus kepada extra curriculum Jadi PAJSK ini uh, uh, Apabila dibangunkan Ini dia nak dia merangkumi Keseluruhan khususnya co curriculum yang akan uh, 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 Apa Uh, menyentuh tiga bidang utama dalam kokurikulum itu iaitu persatuan, eh uh, kelab uh, persatuan dan kelab, sukan dan uh, sukan dan permainan serta badan beruniform serta juga dia, dia uh, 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 merangkumi juga konsep uh, satu murid satu sukan yang mana eh uh, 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 kewujudan dasar-dasar uh, ini adalah tidak lain tidak bukan kepada uh, merujuk kepada pembangunan modal insan untuk perkembangan potensi murid dari segi uh, jasmani, emosi, rohani dan intelek seperti yang dihasilkan dalam fasa-fasa pendidikan kebangsaan. So itu secara um, uh, konsepnya apa dia yang kita katakan tentang pentaksiran akademik, uh, uh, aktiviti jasmani sukan dan kokurikulum ini. Okay. <coughs> Jadi uh, dalam pentaksiran uh, PAJSK ini komponen-komponen yang ditaksir adalah seperti berikutlah. So tiga bidang utama iaitu SEGAK dan BMI, co-curriculum serta extra-curriculum. So bila kita sebut saja uh, PAJSK ini mesti ada dalam gambaran kita tiga perkara utama yang akan ditaksir atau anak-anak kita akan dinilai iaitu SEGAK dan BMI, co-curriculum, extra-curriculum. So, ekstrakurikuler uh, uh, SGA dan BMI ini dia mengukur tahap kecergasan dan fizikal murid. So dia ada nanti uh, uh, ada ujian-ujian uh, dan kita akan lihat uh, apa kepada faktor berat badan dan ketinggian uh, kepada murid mengikut umur-umur uh, uh, mereka lah dan standard uh, kecergasan yang ditentukan lah. So, kemudian bagi kokurikulum, dia mengukur penglibatan dan pencapaian murid di peringkat daerah, negeri, kebangsaan dan antarabangsa Dalam tiga kategori ataupun kita panggil dalam bidang kokurikulum ini, tiga sub-bidang utama, sukan permainan, kelab persatuan dan badan reform Okay So selepas itu kita ada satu lagi komponen iaitu ekstrakurikulum. So ekstrakurikulum ini kita berikan uh, penilaian kepada pelibatan murid secara sukarela dalam aktiviti kemasyarakatan atau apa sahaja program-program uh, yang uh, uh, dianjurkan yang di luar daripada um, uh, anjuran uh, sekolah. So dengan extracurriculum ini kita mengharapkan jangkauannya Lebih kepada pelajar dengan inisiatif sendiri Untuk terlibat secara lebih holistik kepada uh, uh, apa, uh, Ke arah uh, dia pergi uh, bermasyarakat lah So itu uh, tiga komponen utama yang kita taksir dalam Pajsk. Okay <coughs> kita lihat kepada Pentaksiran segak dan BMI. So pentaksiran segak dan BMI ini, <coughs> uh, apa yang kita katakan so segak dalam PEJSK ini dia merupakan uh, aktiviti fizikal yang dilakukan oleh murid untuk mengukur kecergasan kepada standard fizikal kebangsaan yang ditetapkan. Jadi dalam uh, ujian ini skor mengikut uh, tahap umur itu dah, di, dah ditetapkan lah. So guru-guru ya uh, uh, khususnya guru uh, PJ akan melakukan ujian ini untuk melihat uh, adakah anak-anak kita ni uh, kecergasannya uh, mencapai tahap standard yang telah ditentukan Okay so uh, dia akan menggunakan indeks standard yang telah diperakui oleh peringkat kebangsaan lah dan juga BMI ataupun body mass index. BMI ini atau dalam erti kata lain maksud penuhnya adalah body mass index tertumpu kepada mengukur berat badan dan ketinggian seorang murid dalam menggunakan piawaian ukuran BMI. Jadi pentaksiran segak dan BMI ini dimasukkan ke dalam Uh, salah satu elemen kepada uh, PAJSK ini untuk mengatasi masalah Ataupun uh, du, uh, uh, dalam uh, satu masa dulu pelajar-pelajar kita ini berhadapan dengan isu obesity okay? Jadi isu obesity ini menjadi salah satu punca uh, yang uh, dihadapi oleh anak-anak uh, di peringkat sekolah rendah lagi Okey jadi disebabkan itu diletakkan pentaksiran SEGA dan BMI ini bagi kita uh, uh, melihat ataupun me, uh, me, menjadikan satu platform untuk mengawal uh, masalah obesiti dalam kalangan anak-anak uh, murid lah. Okey jadi diletakkanlah uh, uh, pentaksiran SEGA dan BMI ini. Okey. <coughs> So ujian sega ini akan dilakukan kepada semua murid tahun 4 hingga tahun 6. Jadi pelajar tahun 1, 2, 3 dia tak ada ujian sega. Okey, dia tak ada ta uh, ujian sega sebab bagi pelajar ta tahun 1, 2, 3 ini dari segi kepa uh, keupayaan a uh, psikomotor dia masih lagi belum mencapai ataupun masih lagi dalam peringkat uh, yang awal jadi belum layak untuk mengikuti uh, ataupun um, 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 uh, di taksir untuk uh, melihat tahap kecergasan dia okey jadi pada murid tahun uh, tahun 4 dia bermulalah hingga tahun 6 so dia akan dilakukan Dua kali setahun pada bulan Mac dan Ogos. Okey maksudnya pentaksiran, Pentaksirannya untuk Dua uh, dua kali dalam Setahun. Dia bermula juga Daripada Januari sehingga Mac Jun sehingga Ogos Okey. Uh, so itu untuk Ujian SEGA. <coughs> so uh, uh, Dia bertujuan uh, Seperti uh, di, saya Nyatakan uh, di awalnya tadi Untuk ukur kecerdasan jisim uh, Murid. Dia mengikut Ujian-ujian seperti berikutlah so bmi dia kita akan ambil berat dan tinggi dia so melihat dia berada dalam uh, kategori mana kemudian ujian naik turun bangku ujian tekan tubi atau suayan, ujian ring, uh, ringkuk atau tubi separa dan juga ujian jangkauan melunjuk. so empat ujian ini yang kita kategorikan sebagai ujian segak okey untuk melihat atau mengukur tahap kecergasan anak-anak murid atau anak-anak tuan-tuan dan lah di sekolah. So ujian ini akan dilakukan ketika waktu PJ. Okey. Jadi bagi memastikan keadaan ke, anak-anak tuan-tuan dan perempuan tidak um, a, tertinggal untuk a, dimasukkan ataupun ditaksir dalam segak ini, so pastikanlah kehadiran ke sekolah itu a, berada pada tahap yang cemerlanglah. Okey, seterusnya so, berkaitan pada uh, uh, waktu uh, pendidikan jasmani dan kesihatan dijalankan. Okey, uh, ini contoh ini contoh-contoh uh, ujian ujian-ujian uh, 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 yang dilaksanakanlah. Ah uh, so uh, inilah uh, macam ni contoh naik turun bangku yang akan dijalankan oleh anak-anak tuan-tuan dan perempuan. Okey. Okey, itu untuk segak dan bmi so segak dan bmi saya ulang lagi dia ukur kecergasan dan juga tahap uh, uh, berat badan body mass index anak-anak kita so nak melihat sama ada tahap kecergasan dan body index ini berada pada tahap yang uh, uh, sesuai ataupun standard tak dengan uh, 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 ukuran standard kebangsaan yang di, yang lah jadi ujian ini sebenarnya dia berada di bawah tanggungjawab uh, ku, uh, pihak kurikulum uh, sekolah di, uh, dan dilaksanakan di sewaktu aktiviti uh, ataupun kelas uh, pendidikan jasmani dan kesihatan. Okay? So kita beralih pula kepada pentaksiran sukan dan kurikulum. So pentaksiran sukan dan kurikulum ini dalam PJSK dia ukur apa aktiviti sukan yang dan kurikulum yang ditetapkan oleh KPM. So KPM ini dia mengeluarkan aa, beberapa senarai aktiviti sukan dan kurikulum yang boleh disertai oleh semua pelajar yang ada di bawah KPM lah. Jadi tujuan dia nak membangunkan modal insan dalam usaha memupuk nilai sahsiah serta pembangunan diri seorang murid tulah. Jadi konstruk dalam pelaksanaan pentaksiran sukan dan PJSK ini adalah sama. So sukan dia sama taksir, uh, uh, kurikulum pun sama taksir. Jadi uh, uh, dia berfokus nak melihat kepada uh, ukur apa ataupun memberi penilaian kepada uh, bidang tiga bidang utama yang diikuti oleh anak-anak kita dalam sukan dan kurikulum ini Uh, supaya dia dapat membentuk uh, nilai sasiah serta membangunkan potensi pelajar itu sendiri. So itu yang kita kita li nak lihat dalam pentaksiran sukan dan kurikulum. Okey. So ah uh, okay, bila kita lihat di sini dengan lebih jelas, okey. Uh, <coughs> apa dalam PJSK dalam uh, bidang kurikulum itu tiga yang utama sukan, kelab dan persatuan serta badan beruniform. So, sukan dan permainan dia akan lihat kepada penyertaan pelibatan dalam sukan dan permainan peringkat sekolah daerah negeri kebangsaan dan antarabangsa kemudian pada kelab dan persatuan dia akan lihat kepada uh, pelibatan dalam bidang-bidang itu juga tapi khusus kepada kelab dan persatuan yang badan beruniform sama lihat kepada pencapaian ataupun uh, uh, pelibatan dalam Uh, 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 sekolah daerah negeri kemasaan dan termasuk khusus kepada uh, badan beruniform. Jadi perkara utama yang kita kena kena tahu ataupun kita kena pastikan bahawa anak-anak kita di sekolah uh, yang tahun empat ini telah diberikan uh, apa keahlian kepada tiga bidang utama ini. Sekurang-kurangnya satu pada sukan permainan satu pada kelab dan persatuan satu pada badan badan beruniform. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, dan sebenarnya anak-anak sepatutnya ada anak kita ni mengejar kepada tahun 4, dia dah memang ada kerana kurikulum ini, a sukan dan kurikulum ini memang telah dipeka, aa, telah diberikan kepada anak-anak tuan-tuan dan puan-puan ketika dia berada di tahun 3. Okey, so tahun 3 itu a tetapi pada tahun 3 dia tak ada PJASK ini kerana matlamatnya pada tahun 3 itu adalah untuk peken, uh, pengenalan kepada apa itu co-curriculum. Jadi pada tahun 3 tu anak-anak kita ni diberikan dan diberi uh, uh, dan dilibatkan Ha, tapi mungkin anak-anak dan -anak, tahun perempuan Dia banyak terlibat um, uh, Masa tahun 3 itu dalam talian Sebab pada masa itu kita menghadapi Pandemik COVID lah Jadi kebanyakan sekolah Memang uh, apabila sekolah dibuka pun Kurikulum tidak dapat dijalankan secara bersemuka Tapi kita uh, alhamdulillah Untuk sesi 2022 ini Surat arahan telah dikeluarkan boleh melaksanakan aktiviti kurikulum secara bersemuka dan, uh, Tapi mengikut uh, term lah kalau sekolah anak tahunan perempuan masih ada lagi sistem penggiliran So aktiviti kurikulum pun akan dilaksanakan mengikut sistem penggiliran Tapi uh, make sure tanya-tanya uh, pada anak-anak kita Adakah uh, apa sukanan permainan dia, apa kelab persatuan dia, apa badan beruniform dia so bila dia kata dia boleh sebut tiga tu maksudnya dia telah diberikan uh, allocation kepada tiga-tiga itu dan melayakkanlah dia untuk ditaksir untuk bahagian sukan dan kokurikulum okey okey dalam aspek a uh, sukan dan kokurikulum ini ada tiga perkara yang kita akan nilai Okey, jadi bila uh, kita sebut uh, sukan dan kurikulum pertama kita kena tak ta uh, uh, anak-anak ini dah ada ketiga-tiga uh, uh, bidang tadi. Uh, maksudnya keahlian bagi tiga-tiga bidang itu. So bila dia dah ada, apa pula akan dinilai? Okey, dia akan menilai daripada tiga elemen iaitu penglibatan, penyertaan dan juga prestasi. So dalam penglibatan ini, dia ada empat Empat pula komponen ataupun elemen yang kita lihat iaitu jawatan, peringkat, komitmen serta khidmat sumbangan Okey jadi kemudian kita ada pula dalam uh, aspek penyertaan So apa yang kita nak lihat dalam aspek penyertaan ini adalah kehadiran murid ataupun kehadiran anak tuan-tuan dan perempuan Akan dinilai dalam uh, uh, aspek penyertaan okay. Yang ketiga pula prestasi itu tahap pencapaian dia Pencapaian dia peringkat mana Peringkat daerah ke Sekolah ke Okay so itu dalam uh, uh, Tahap uh, uh, elemen uh, Aspek pen, uh, uh, prestasi Iaitu kita melihat kepada Tahap pencapaian So uh, uh, jelas uh, Bahawa dalam PAJSK aspek uh, Sukan dan kurikulum ini kita lihat Kepada tiga aspek Pelibatan penyertaan dan elemen-elemennya jawatan, peringkat, komitmen, hikmat sumbangan Kehadiran dan tahap pencapaian Okey, kepada tiga bidang utama yang kita lihat tadi Okey So dalam aspek uh, dan elemen ini uh, Bila kita nilai ini, so bila penilaian So dia mesti ada <coughs> skornya Okey So nilai skor bagi elemen berdasarkan aspek sukan dan kurikulum So dia keseluruhan markah dia adalah seratus sepuluh Okey jadi seratus sepuluh markah ini diberikan kepada tiga Dia dipecahkan kepada tiga aspek utama tadi Penglibatan, penyertaan dan prestasi So dia penglibatan ini dia markah keseluruhannya lima puluh Penyertaan ini empat puluh dan prestasi ini dua puluh So dalam penglibatan ini dia pecahkan lagi kepada empat elemen iaitu jawatan dia akan di dikunyakan maka maka penuhnya 10 peringkat maka penuhnya 20 komitmen maka penuhnya 10 dan hikmat sumbangan maka penuhnya 10 okey <tuh> So itu daripada peringkat penglibatan maka penuh 50 dan 50 ini dia pecahkan kepada empat elemen. So tiga elemen membawa carry mark 10 markah, satu elemen iaitu peringkat membawa carry mark 20 markah. Okay so tambahan semua dia jadi 50. Bagi okay, penyataan, dia akan didilai dari aspek kehadiran. So kehadiran ini markah yang diberikan adalah 40 markah. Manakala prestasi 20 markah dia dilihat daripada aspek pencapaian. Okey, dilihat daripada aspek pencapaian. So jelas ya tuan-tuan dan puan-puan. Anak-anak kita akan dinilai dalam bidang sukan dan kukurikulum melalui tiga aspek utama iaitu penglibatan, penyertaan dan prestasi. So dalam penglibatan dia akan dilihat kepada empat elemen utama iaitu jawatan, peringkat, komitmen dan khidmat sumbangan yang mewakili markah 50 keseluruhan dan pecahannya ada seperti di bawah. Dan dari segi aspek penyertaan akan dilihat dari segi kehadiran iaitu 40 markah dan prestasi 20 markah. So pemberatan ni tuan-puan boleh lihat, fahami dan tuan-puan pun sepatutnya dah boleh melihat dah yang mana perlu dititik beratkan Okey, iaitu aspek kehadiran Iaitu 40 maka keseluruhan daripada 110 uh, Maknanya kita memang bila kita sebut pentaksiran ini Maklamatnya adalah kita akan bantu anak-anak Anak-anak uh, murid kita untuk mendapat uh, Penilaian ataupun pentaksiran yang, yang baik lah Okey, tetapi mestilah dengan melihat kepada usahanya jadi dalam uh, koko ni, dalam sukan dan kurikulum ini, penyertaan ini adalah markah yang paling besar, awarded yang paling besar. So maksudnya kita kena pastikan kehadiran anak-anak kita dalam aktiviti kurikulum yang dianjurkan oleh pihak sekolah, uh, kehadirannya adalah cemerlang lah. Uh, jadi saya nak ingatkan juga kepada tuan-tuan dan perempuan khususnya ibu bapa tahun 4, kehadiran ko kehadiran murid kepada aktiviti kurikulum ini adalah wajib ya tuan-tuan dan puan wajib. jadi so, bila dia ada perkataan wajib itu that, uh, uh, membawa kepada penilaian PJST ini kita awardkan markah penyertaan itu yang antara yang tertinggi 40. Jadi bila kehadiran wajib ini jadi uh, biasanya kalau uh, sekolah yang mengamalkan pengurusan kokurikulum yang sangat baik atau yang berkesan dia boleh dia malak, dia layak untuk memberikan surat ingatan ataupun apa surat uh, apa kita panggil uh, uh, peringatan ketidakhadiran kepada aktiviti kokurikulum So, macam kata biasa, kadang-kadang kita tahu ketidakhadiran ini uh, Macam kalau sekolah kontak ke atau sekolah bagi surat ke Melibatkan kurikulum sahaja kan Tetapi, kini apabila anak ni menginjak kepada tahun 4, 5 dan 6 So, kehadirannya adalah wajib So, pihak sekolah sekolah uh, boleh ambil tindakan uh, Boleh ambil tindakan atas ketidakhadiran uh, So, waktu aktiviti kurikulum Okay, jelas ya tuan-tuan dan perempuan <coughs> Seterusnya kita lihat pula kepada allocation Contohnya jawatan yang disandang itu So jawatan yang disandang tadi Dia bawa kepada jawatan kepada 10 maka So dalam tiga-tiga bidang Bidang sukan permainan, kelab persatuan okay. Kemudian kepada badan uniform Kalau anak-anak kita mendapat allocation kepada pengerusi Orang Uh, ahli jatuh fasa, itulah skor-skor yang boleh diberikan So, contohnya kalau anak kita ni AJK untuk persatuan sejarah So, dia punya um, uh, uh, allocation skornya Melayakkan anak tonton perempuan mendapat 6 Okay, 6 markah. Okay, bagi sukan dan permainan juga Kalau kata anak kita ni uh, sikit usaha uh, rumah temenggung Ataupun rumah kuding, rumah sukan So, kita boleh Guru akan boleh memberikan skor markah 8 kepada anak tuan-tuan dan puan-puan. Di bawah aspek uh, apa elemen jawatan yang disandang tadi 10. Jadi 8/10. per 10. Kalau anak tuan-tuan puan pengerusi atau kapten pasukan ketua rumah ataupun uh, dia boleh dapat 10 markah. Tapi kata janganlah pula kita pergi bergaduh pula ke sekolah kata anak kita semua nak pengerusi. Dia dalam satu tu biasanya satu saja kan tuan-tuan puan. Tapi apa pun biasanya kalau anak kita aktif, hadir ke sekolah Walaupun dia tidak um, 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 memegang apa-apa tugas uh, elemen jawatan itu Kita boleh awarded dia sebagai ahli aktif So ahli aktif itu um, membawa allocation and score kepada 4 empat, uh, empat. Okay? Dan juga ahli berdaftar walaupun dia tak aktif tapi dia ahli tetap Jadi tuan-tuan nampak tak dalam persekoran untuk sukan dan uh, dan kurikulum di ini so uh, dia sangat-sangat uh, uh, orang kata linian lah. Okay sangat linian kita kita tak ada skor kosong pun. So sekurang-kurangnya anak kita akan dapat scoring tapi bagaimana kita nak uh, uh, apa uh, membantu dia mendapat skor yang cemerlang lah. Okay itu dari segi aspek jawatan lah. Okay, so uh, maksudnya dalam jawatan anak-anak kita akan diberi scoring bermula daripada markah tertinggi 10 hingga yang paling rendah 2. Okay, Dan dalam ramai perempuan jelas. <clears throat> okay, seterusnya dari segi peringkat penglibatan. Okay, penglibatan ni tadi bawa elemen uh, uh, <clears throat> uh, tu... Uh, peringkat uh, so dia ada tiga peringkat penglibatan okey murid yang uh, perlibatan satu murid yang didaftarkan sebagai atlet atau peserta perkhemahan kejohanan pertandingan carnival uh, khusus dan program So bila anak kita terlibat ni dia ada pula kategori pelibatan satu kalau dia sebagai atlet lah. Penglibatan dua kalau dia terlibat dalam membantu. Contoh kalau kata uh, ada Pertandingan-pertandingan peringkat negeri, anak kita ni Dia uh, uh, terlibat dalam uh, mem, uh, membuat uh, apa, uh, kawat lintas masuk contohnya Tapi dia bukan sebagai atlet, uh, itu kita katakan perlibatan kedua Ataupun contoh di sekolah itu ada, uh, ada contoh klub, uh, recorder, uh, musical, club recorder Music ke, club music ke, so kalau ada aktiviti-aktiviti Atau pertandingan yang dianjurkan oleh peringkat sekolah sama ada peringkat daerah ataupun peringkat negeri kebangsaan aa, tu aa, dan sebagainya. So jadi aa, anak kita terlibat membuat aa, persembahan, aa, membuat nyanyian ke buat deklarasi sajak contohnya. Okay so dia aa, akan aa, dikategorikan sebagai penglibatan yang kedua. Aa, dan pelibatan yang ketiga pula apa kita kita kategorikan dia penyokong kumpulan sorak. Aa, so nampak tak tuan-tuan bong puan-puan kalau uh, yang pentingnya anak ini nak terlibat ke, uh, ke arah mana Okay so kalau kata dia sangat aktif Dia boleh pergi kepada perlibatan satu uh, Kalau kata uh, dia, dia mungkin dalam tiga-tiga bidang itu Dia tak akanlah duduk perlibatan satu Mungkin dia aktif sukan uh, So sukan dia akan perlibatan satu kalau kata dia aktif dalam kelab persatuan, contoh dia aktif uh, uh, apa uh, bermain muzik aktif dalam uh, pidato dan sebagainya, mungkin sukan dia akan jadi pelibatan uh, tiga ataupun pelibatan dua. Uh, tapi kalau untuk uh, untuk uh, kelab uh, uh, persatuan, dia akan jadi pelibatan satu. So, begitulah. Cuma yang saya nak ingatkan bahawa bila uh, dalam aspek pelibatan, so ada tiga tahap pelibatan. So kita akan tahulah, oh anak kita ini amat ah, kita ah, pergi pertandingan ah, ah, Sukan daerah Johor ah. So kita tahu anak-anak ah, kita penglibatan yang pertama Okay, so itu dari aspek penglibatan So skor penglibatannya tadi Skor penglibatannya sehingga peringkat Zon atau daerah So ada tiga penglibatan So yang paling tinggi itu ah, Untuk penglibatan satu kalau peringkat antarabangsa 20 So daerah ini 11 Okey, uh, yang paling rendah lah untuk pelibatan dua uh, uh, yang paling tingginya yang tadi kalau kata uh, untuk persembahan dan sebagainya, yang paling tingginya 15, untuk zon daerah 8. Okey. So pelibatan yang ketiga, okey sebagai uh, pasukan suara ataupun uh, uh, penyokong dan sebagainya, pelibatan dia 10, yang paling tinggi kalau peringkat atas bahasa yang paling rendah adalah 4. Sudah so dah, dah nampak tuan-tuan dan perempuan dah tahu tadi anak tuan-tuan perempuan ada tiga kategori perlibatan dan inilah skor untuk uh, perlibatan-perlibatan yang di di uh, uh, diikuti ataupun perlibatan uh, oleh anak-anak tuan-tuan perempuan uh, bagi peringkat-peringkat yang dinyatakan. Okey. Okey, <tuh> seterusnya bagi skor komitmen. Okey, komitmen ini 10 maka So komitmen ni apa? Dinilai atau ditaksir daripada 10 aspek pengamatan pemerhatian guru penasihat, penumpuan meliputi kepada kepimpinan, sikap dan kesungguhan uh, seorang murid semasa melaksanakan aktiviti. Okey, jadi guru penasihat boleh dia tanda maksima 4 daripada 10 aspek yang diberi kepada wajaran markah. Okey. Maksudnya komitmen ini dilihat kepada apa? Kepimpinan, sikap dan kesubuhan Maksudnya guru ni dia menilai guru penasihat khususnya dia menilai <coughs> uh, aspek lain selain daripada aspek uh, apa kompetensi diri anak kita dalam tiga bidang utama tu, tapi dia lihat kepada aspek yang lain tu. Itu ini yang uh, komitmen ini dia, kita kita letakkan untuk touch lebih kepada efektif lah. Uh, uh, kategori efektif Okay, so apa uh, Yang boleh diberikan Permakahannya Adalah uh, Daripada perkara-perkara yang tertera Itulah kepimpinan Menguruskan aktiviti, membantu dan rakan, peralatan, menempati waktu Mengemas, membersihkan wak Kawasan uh, dan sebagainya Tuan-tuan perempuan boleh lihat kat situ So markah yang tertingginya adalah Tiga, yang terendahnya adalah Dua Okey, ataupun yang mana tu mana-mana nilai muni dia tak tersenarai di sini tapi pengamatannya ada nilai di situ guru boleh bagi dua markah. Okey. So dia akan pilih empat daripada sepuluh. Okey, empat daripada sepuluh ni dia akan tandakan dalam borang. So akan masuklah kalau empat katalah anak kita ni dia ada dalam aktiviti-aktiviti dia dilantik untuk menguruskan aktiviti tersebut. So dia dapat boleh diberikan Elemen untuk komitmen Tiga markah So paling rendah <coughs> Dia boleh dapat uh, lebih uh, Paling tinggi sepuluh markah lah Paling rendah untuk komitmen ni Dia boleh dapat lapan markah So kalau kata dia Dia mungkin tak ter, uh, terlibat untuk Membantu um, uh, Menguruskan aktiviti tapi Waktu ke, waktu ke, uh, Kehadiran uh, uh, Setiap sesi Co-curriculum yang dianjurkan oleh sekolah dia tepat waktu. Uh, guru kata dua setengah. Dua setengah dia dah sampai. Pukul dua dia dah sampai. Okey dia minat. Maksudnya uh, apa saja aktiviti walaupun dia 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 tak mampu nak bertanding peringkat daerah dan sebagainya tapi semua aktiviti yang dianjurkan anjurkan uh, dalam uh, peringkat sekolah diikuti. Uh, so dia boleh di awardkan uh, dua markah. So dia akan pilih empat. So empat dah uh, di Dikalikan di dengan 2 So akan membawa kepada 8 markah So nampak tak komitmen ni memang kita Memang uh, matlamatnya untuk memberi markah Dan juga untuk memban, uh, Meningkatkan aspek kepimpinan Kesungguhan nilai uh, Pada seseorang murid itulah Okay Okay seterusnya kita lihat kepada Hikmat dan sumbangan <coughs> So hikmat dan sumbangan Ini kita lihat di peringkat sekolah lah, So So kalau anak kita terlibat pada pada aktiviti peringkat sekolah pun sebagai atlet atau peserta automatically dia akan dapat 10. So kebanyakan kadang-kadang sekolah dia akan ada aktiviti mass macam contohnya aktiviti um, apa merentas desa. So kebanyakan merentas desa ini semua pelajar terlibat. So automatically khidmat sumbangan dia bolehlah diberikan kepada uh, 10 markah. Tetapi kalau kata dia ada masalah aa, kesihatan dan sebagainya, aa, itu tidak menjadi isu sebab dia boleh kita boleh letakkan dia kepada kategori kategori yang lain. Okey kemahiran khusus ini contohnya mungkin anak-anak atau -anak, perempuan ada berhadapan dengan masalah masalah kesihatan. Jadi untuk terlibat dalam aktiviti sukan khususnya aa, menjadi satu kekangan tetapi dalam uh, matlamat uh, satu murid satu sukan dan dalam uh, matlamat kokurikulum uh, untuk sukan dan permainan itu sendiri bukannya kita mesti pelajar tu bermain di padang tapi apa yang kita uh, nak uh, tekankan adalah kepada pengetahuan dalam bidang sukan itu sendiri dia tak boleh bermain tapi mungkin dalam sesi-sesi perkongsian uh, dalam sesi-sesi uh, uh, apa apa uh, uh, latihan untuk sukan dan permainan itu guru berkongsi okey macam mana untuk menjawab uh, mengadili sesuatu permainan sesuatu uh, Uh, apa uh, Pertandingan untuk sukanan permainan So anak kita boleh membantu Pengadil dan sebagainya So itu pun kita boleh awardkan markah So tuan-tuan dan puan-puan janganlah risau Kata ala anak saya ni um, uh, Ada masalah asma dan sebagainya Tak boleh ni uh, tapi dia boleh Dikategorikan dalam untuk khidmat sumbangan ini kepada empat perkara Itulah so uh, kita sekurang kurangnya dia boleh dapat lima markah Untuk aspek uh, khidmat dan sumbangan itu Okay Okey, seterusnya kita lihat kepada kehadiran. Uh, seperti yang saya katakan tadi, kehadiran ini, okey, uh, dia adalah yang tertinggi. Yang tadi aspek yang sebelum tadi adalah dari <coughs> uh, uh, dari segi aspek pelibatan. okey. So kehadiran ini dia antara yang tertinggi. So bertujuan apa? Nak menggalakkan uh, kehadiran pada setiap waktu. Uh, Uh, perjumpaan yang telah ditetapkan lah. Okay, kita tetapkan waktu perjumpaan. So, kita awardkan dia dengan markah kehadiran. Okay, dia ada 12 kali perjumpaan bagi tiga bidang utama dalam kurikulum itulah. sukan permainan, uh, apa badan beruniform, uh, kelab dan persatuan. So, setiap tiga ini 12 kali untuk sukan permainan, 12 kali untuk badan beruniform, 12 kali untuk kelab persatuan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, suka saya ingatkan 12 kali perjumpaan ini adalah perjumpaan adalah minima. Minima untuk melayakkan anak tuan-tuan dan puan-puan dikira untuk penilaian PJSK. Maksudnya, sekolah ini dia dia merancang ada dua katalah sepanjang tahun tu ada 25. So selepas penjumpaan yang ke-12 Maksudnya sekolah dah boleh Dah membuat pengiraan Untuk PAJSK Anak-anak tuan-tuan dan perempuan Okay Kena ingat 12 kali penjumpaan ni Bukan dah habis 12 kali tu Anak kita tak payah lagi datang untuk prokrikulum Bukan ya tuan-tuan dan perempuan Do Selepas doa 12 kali ni Anak kita bol dah boleh kira Jadi dalam 12 kali yang pertama itu Berapa kehadiran anak kita mungkin anak kita dapat hadir 6 sahaja. So mungkin uh, bila 6 dia belum lagi dapat markah yang tertinggi. So kita kena uh, uh, atur strategi bahawa anak kita supaya markah kehadiran pokok dia penuh. Uh, so automatically kat situ dia dapat 40 markah. So untuk penuh tu dia kena hadir 12 kali perjumpaan. Jadi that's why setiap sekolah perjumpaan apa aktiviti kokurikulum dia adalah sepanjang tahun. Jadi bila cikgu membuat catatan Dia akan kira berapa kali anak kita hadir Daripada 12 kali perjumpaan Ataupun uh, uh, kalau dia 12 kali Otomatik dia 40, uh, dia dapat 40 markah Tapi kalau kata ada 25 perjumpaan Anak kita dah sampai yang muda tahun dia, Anak kita baru dapat 6 saja, uh, So uh, markah dia 6 per 12 uh, Kita equalkan dapatlah markahan untuk itu jadi saya suka ingatkan kepada ibu bapa Inilah uh, salah satu komponen Salah satu aspek yang dapat kita bantu Anak kita dapat maka penuh Okey uh, Dapat maka penuh untuk kehadiran uh, Jadi kita kena pastikanlah anak kita Hadir pada setiap aktiviti korekler Untuk maka penuhnya 40 maka uh, Dan mesti hadir 12 kali perjumpaan Yang ditetapkan oleh pihak sekolah Okey, so 12 kali perjumpaan Bagi, bukan 12 kali bagi Ketiga-tiga bidang, setiap bidang Ada, ada 12 kali Perjumpaan, okey, ada 12 Kali perjumpaan, namun Walaupun uh, um, kita Kata kehadiran itu wajib Tetapi dia ada pengecualian Okey, pengecualian dia Kalau anak kita sakit Atau menyertai kegiatan kutip-kutipan dengan Kelulusan dan atau juga Sebab-sebab musabah Munasabah Okey contohnya anak kita hari ni hari uh, uh, biasanya pada sekolah-sekolah uh, di seluruh Malaysia ini Dia melaksanakan kokurikulum adalah pada hari Rabu Untuk so, kokurikulum bersemuka dia ataupun apa aktiviti kokurikulum uh, yang ada Adalah pada hari Rabu Namun demikian ada uh, dia tak ada ditentukanlah Mungkin ada certain-certain sekolah atau sekolah-sekolah tertentu dia buat hal pada hari lain Contohnya mungkin pada hari Sabtu dan sebagainya Okey Aa, jadi katalah anak aa, sekolah itu menyata aa, pada hari Rabu dan, aa, <coughs> anak kita pada waktu itu tak dapat hadir aktiviti kokurikulum yang di, aa, diadakan di sekolah. Nah, aa, sebab mewakili sekolah dalam aktiviti kokurikulum pertandingan peringkat daerah negeri dan sebagainya aa, itu tidak anak kita akan dikira sebagai hadir bukan tidak hadir. Pihak sekolah akan ada catatan. Dan diberikan kepada uh, guru persatuan uh, uh, badan uniform dan uh, sukan itu Untuk mencatatkan dia hadir Okay, uh, so jangan tuan-tuan dan perempuan risau pula uh, Tak bagi anak masuk pertandingan sebab ada uh, tukur di sekolah uh, Tidak, dia dikira sebagai hadir Atau sebab-sebab yang munasabah mungkin ada masalah keluarga Tapi perlu ada surat dan pemakluman kepada guru penasihat ataupun guru eh guru penolong kanan kurikulum supaya kita boleh buat catatan di situ untuk ketidakhadiran dan anak tuan-tuan puan tidak di penalty ketidakhadiran. Okey, boleh faham tuan-tuan puan? Okey. So saya sukalah nak mengingatkan dari sebagai ibu bapa inilah aspek utama yang kita boleh sokong anak kita untuk dapat markah penuh. Dengan memastikan pada aktiviti kokurikulum uh, yang diwajib wajib kokurikulum dijalankan di sekolah anak kita hadir. Kita beri sokongan dengan memastikan kehadiran anak kita. Sebab dalam pengalaman saya uh, sebagai GPK kok uh, dulu ada ibu bapa ni yang kadang-kadang anak tak hadir hari Rabu je dia tak nak hadir. Uh, bila kita tanya uh, anak saya tak suka kokurikulum uh, puan. Uh, so tak bolehlah macam tu. Uh, sebab sekarang ni kita pembuat penilaian dan seperti yang uh, dimaklumkan oleh uh, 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 penolong PPD tadi um, uh, uh, aspek kurikulum ini adalah salah satu yang kita akan ambil kira apabila kita nak memohon anak-anak kita ke sekolah-sekolah seperti sekolah uh, berasrama penuh, marah, dan sebagainya ataupun mungkin uh, kepada uh, uh, kalau kata kita tak pergi ke asrama penuh tapi mungkin ada sekolah-sekolah seperti sekolah yang ada kelas rancangan khas okey uh, ataupun kita nak masuk ke anak kita aliran agama so ada sekolah yang akan mengambil -me elemen penglibatan kurikulum ini sebagai salah satu aspek untuk uh, apa uh, aspek tambahan added value kepada permohonan anak-anak uh, kita ke sekolah-sekolah tersebutlah jadi uh, ambil cakna kepada uh, aspek uh, uh, penilaian PAJSK ini uh, bagaimana nak membantu anak kita untuk mendapatkan uh, pemakahan yang baik ataupun skoran yang baik antara aspeknya adalah kehadiran okey seterusnya tentera perempuan dari segi aspek pencapaian pula okey dari segi aspek pencapaian so kita kategorikan ada uh, ada lima uh, kategori ataupun lima peringkat yang paling tinggi antara bangsa yang paling rendah adalah peringkat sekolah. So peringkat sekolah ini uh, apa uh, um, dia akan diberikan awarding markah sepertilah seperti uh, yang diberikanlah di apa saja uh, asalkan anak kita masuk dalam pertandingan peringkat sekolah pun uh, dia akan di berikan pemarkahan ataupun skoran berdasarkan yang tertera. Okey, katanda puan. So jangan risau, maksudnya walaupun anak kita tak pergi ke peringkat antarabangsa contohnya ataupun tak tak ta, uh, ni tapi dia masih ada peluang untuk peringkat sekolah. So jadi dalam kolam pencapaian itu dia tetap juga akan diberikan pemarkahan. Ini matlamat kita adalah supaya setiap komponen-komponen uh, uh, yang ada itu Anak-anak kita uh, uh, ada uh, penilaian pemakahannya, penilaian penskorannya. Okey, ada penilaian penskorannya. Jadi galak kalau anak kita tak semestinya memberi tekanan dengan Oh Mesti masuk peringkat daerah, mesti masuk peringkat negeri. No, let them enjoy. Sekurang-kurangnya dia terlibat peringkat sekolah. Okey, sebab kita pun kadang-kadang tahu, kadang-kadang uh, setiap anak ni kadang-kadang dia ada ada term kadang, kadang dia tak boleh nak pergi lebih jauh mungkin ada masalah-masalah seperti masalah, -masalah, masalah, -masalah kesihatan dan sebagainya lah okey tapi yang pastinya medium yang paling paling hampir adalah sekolah sekolah dia akan menyediakan pelbagai pertandingan so anak-anak kita masuk ah kadang-kadang contoh saya sendiri adalah parents ah kadang-kadang dalam grup group kokurikulum anak sekolah anak saya dia macam-macam pertandingan dia buat terutama masa dalam talian dulu kadang-kadang apa buat buku scrap lah dan sebagainya so kita kita support daripada ah apa cara-cara demikianlah tengok apa macam contohnya kita sebab kadang-kadang controllernya -kadang, pun kita kita pun kena lah kepada jangan hanya anak kita saja yang baca kepada uh, apa uh, Telegram Dan WhatsApp uh, kumpulan yang ada bagi bagi tajuk-tajuk tu kita pun kita tengok kadang-kadang uh, anak ni dia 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 tengok tu tapi kadang-kadang dia dia uh, tak naklah masuk uh, tapi kalau dengan sedikit dorongan daripada uh, pihak ibu bapa ni so mungkin dia masuklah uh, dan sebagainya so dapat memberi ruang dan peluang untuk uh, anak Peringkat pencapaian untuk anak-anak kita Seminima peringkat sekolah Okay, seminima peringkat sekolah <coughs> Okay, seterusnya aa, Macam tadi komponen aa, aa, Kita tengok kepada PAJSK keseluruhannya So, dia ada SEGA Dia ada Co-curriculum Dan dia ada Extra Curriculum So, Extra Curriculum dan Co-curriculum ini Biasanya dibawa, akan dinilai ataupun akan um, um, uh, diberi perhatian oleh uh, bari, uh, pengurusan kurikulum di sekolah. So extra kurikulum ini dia ada bagi sekolah rendah, dia ada lima perkara utama ataupun lima uh, kategori yang anak-anak kita <coughs> boleh diberikan apa, ataupun boleh uh, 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 di awardkan penskoran. Dari segi perkhidmatan, anugerah, hikmat masyarakat, nilam dan tugas-tugas khas. So uh, dari segi elemen perkhidmatan ini Kita melihat kepada elemen ja, uh, jawatan yang disandang oleh murid Dalam satu-satu kelab, -satu satuan bukan kurikulum ya. Bukan kurikulum yang membantu melibatkan perkhidmatan Bagi membantu pengurusan dan pentadbiran sekolah Yang paling simple dalam elemen perkhidmatan ini Adalah macam contoh anak kita pengawas di sekolah Anak kita pengawas perpustakaan, pengawas pusat sumber anak kita menjadi uh, apa apa kita panggil tu uh, uh, apa rakan sebaya PRS okey uh, PRS ni biasanya di bawah uh, counseling dia dilantik sebagai pembimbing rakan sebaya uh, ada ada sekolah untuk PRS ni kadang-kadang dia ada dia nak memberi macam satu penghargaan kepada pelajar tu dia ada baju lain macam di sekolah lama saya dia pakai baju purple so kita tahu yang purple pakai vest itu itu adalah PRS so tugas dia uh, adalah tugas-tugas dia so kadang-kadang bila balik ataupun guru anak-anak uh, kita mungkin ada anak, -anak kata-kata okey uh, mama uh, uh, saya dilantik sebagai PRS tapi kena tempah baju uh, so kadang-kadang uh, kita bila uh, kita rasa ala uh, tak payahlah maksud a uh, uh, janganlah ya, tuan-tuan dan puan kita bagi sokongan sebab itu adalah salah satu daripada uh, uh, kaedah untuk anak kita mendapat pemakaian yang lebih baik bagi aspek uh, ekstra okay? Dan juga se, uh, seminimanya untuk perkhidmatan ini atau jawatan ini kita boleh berikan uh, kepada AJK di dalam kelas AJK di dalam kelas. Ah okey kadang-kadang uh, apa kita boleh nampak ada ada guru kelas kalau dia dia sangat efektif, sangat a uh, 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 berkesan, dia uh, pa, dia kongsikan di dalam grup grup kita. Okey, ini jawatan kuasa sekolah. Okey, jawatan eh kuasa jawatan kuasa sekolah. Maaf, jawatan kuasa a uh, uh, kelas tahun a uh, 4 proaktif. So, kita nampaklah mungkin anak kita sebagai jantan kuasa kebersihan dan sebagainya. So, itu akan membantu anak kita mendapat pengscoran uh, uh, bagi aspek ekstra kurikulum. Okey, kemudian itu paling-paling simple lah untuk perkhidmatan. Kemudian, untuk anugerah khas, uh, contohnya uh, uh, kata anak kita mendapat uh, anugerah-anugerah <coughs> uh, peringkat uh, um, Uh, persatuan uh, dan kelab contohnya uh, so dia boleh dapatlah kadang-kadang uh, ada anugerah-anugerah uh, yang diberikan uh, mungkin disebabkan keberanian ke uh, anugerah daripada pihak polis ke pihak bomba ke dia ada kategori anugerah khas itu pun uh, akan mendapat uh, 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 ataupun diberi penskoran dari aspek ekstra kurikulum okey hikmat masyarakat. Ha, contohlah anak kita ni mungkinlah uh, ada sekolah mungkin dia tak nampak kepentingan um, um, memberikan perjawatan kepada semua pelajar dalam kelas. Okey, tapi uh, uh, apa tanggungjawab uh, ataupun apa peranan kita sebagai ibu bapa mendekatkan anak kita dengan masyarakat. Uh, contohnya kalau kata persatuan taman ke uh, paling mudahnya adalah uh, um, apa aspek uh, rumah rumah-rumah lah bagi tam islam uh, mungkin masjid okey so dekatkanlah kalau kata kita pergi ke masjid kita uh, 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 kita terlibat aktif dengan surau so pastikan maksudnya uh, pihak surau pihak masjid ni juga um, uh, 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 kita boleh memberi cadangan untuk uh, membawa uh, apa generasi-generasi muda ini anak-anak kita ini sama keterlibatannya sebagai ahli karya dan juga dalam program-program yang dinyatakan yang uh, biasa kita ada program ikhlas Ramadan dan sebagainya so anak-anak kita terlibat dalam tu so uh, uh, kita boleh uh, uh, maksudnya dia, dia memaklumkan kepada guru so boleh diberikan pemakahan dari sudut khidmat masyarakat so dia bukan sahaja tu saja uh, so kita kata dengan khidmat masyarakat ini sebagai kerja kemasyarakatan yang dilaksanakan secara berkumpulan mempunyai matlamat setujuan tertentu yang boleh di, dilaksanakan berdasarkan senarai atau secara berulang tempoh tiga jam bagi satu markah. Okey, tiga jam untuk satu markah. so kalau kata biasa kita buat projek ini ramadhan kan lama so dia boleh dapat awarding markah untuk khidmat masyarakat. Okey, so itu yang ketiga yang keempat pula dalam uh, komponen ekstra kurikulum ini yang anak-anak kita boleh mendapat markah atau skoran adalah dari sudut NILAM. Ha, NILAM ni na Nadi Ilmu, apa dia program pembacaan lah. Saya pun tak ingat dia punya akronim. Okay. Uh, so program ini uh, melibatkan program pembacaan berterusan. Uh, so kalau kata kita uh, kita boleh recall uh, ada ada sekolah dia akan ada buku nilam. Kadang-kadang anak kita minta duit untuk uh, uh, beli buku nilam. So apa peranan uh, apa uh, nilam ini untuk uh, uh, biasanya anak kita membaca buku dan dia akan catatkan dalam uh, sinopsisnya, penghargaan uh, ataupun apa uh, yang dia berolehi konten daripada buku itu ke dalam uh, buku cerita itu ke dalam buku tu. Jadi dia ada perkiraannya Uh, untuk diberikan anugerah-anugerah tertentu nanti kita akan tengok uh, tapi dah, uh, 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 sebagai tambahannya Kalau anak kita boleh mendapat anugerah-anugerah di bawah program Nilam ini so pun boleh dikira di bawah po, uh, apa komponen ekstra kurikulum ah uh, so selain daripada anak kita dapat uh, dapat ilmu dapat kemahiran bahasa dan sebagainya apabila kita mendorong ataupun memberi galakan untuk pembacaan ataupun menyokong program nilam sekolah anak kita juga boleh mendapat pematahan yang lebih baik untuk aspek ekstrakurikulum di bawah komponen nilam ini. Okay, mungkin anak kita tak ada anugerah khas atau perihmatannya dia dia bukanlah apa ketua ketua murid dan sebagainya. Okey tapi mana kita nak dapat makai yang lebih tinggi adalah daripada mungkin kita boleh dorong dari aspek enam. Okey. Kemudian dari segi segi uh, uh, ekstrakulum ni dia ada juga tugas-tugas khas. So tugas-tugas khas ini adalah tugas yang diberikan kepada murid dalam menjalankan program atau hari-hari khas. Contohnya program yang uh, diadakan peringkat uh, daerah contohnya program hari sambutan hari kebangsaan daerah Pasir Gudang contohnya tetapi program ini bukannya anjuran pihak sekolah so atas inisiatif ibu bapa khususnya untuk melibatkan anak kadang-kadang program-program macam ni kalau diadakan peringkat kerajaan kerajaan negeri kerajaan tempatan negeri ataupun peringkat majlis dan sebagainya Uh, Okey, ataupun peringkat International atau katalah kita ni Terlibat uh, sebagai ahli aktif uh, Ataupun terlibat aktif Dalam persatuan-persatuan Pencipta alam ke, so kita bawa anak kita Untuk untuk tu, so anak kita Diberi tugas AJK dan sebagainya So kita boleh um, um, uh, Apa, sediakan Dokumen-dokumen uh, sebagai bukti Untuk anak kita claim markah Di bawah komponen tugas-tugas Khas ekstra kurikulum Okey, so tugas ini, hari -hari khas ini untuk hari-hari khas ini untuk program-program yang apa luar ini saya ingatkan sekali bukannya anjuran pihak sekolah. Tetapi maklumat-maklumat untuk program-program tersebut biasanya akan disalurkan oleh pihak sekolah. So kita caknalah kepada Medium media untuk maklumat uh, berkaitan aktiviti kurikulum pelbagai peringkat itu uh, supaya anak-anak kita ini tidak terlepas uh, ke, uh, untuk terlibat dan secara uh, tidak langsungnya untuk mendapatkan pemakahan ataupun skoran yang lebih baik untuk aspek-aspek yang saya sebutkan tadi ataupun aspek-aspek dalam uh, sukan dan kokurikulum dan juga extra kurikulum khususnya So bila kita menggalakkan anak kita untuk keterlibatan dalam Masyarakat, keterlibatan ke dalam program-program yang bukan Anjuran pihak sekolah tapi lebih kepada aktiviti di luar yang Mana aktiviti-aktiviti sebut uh, uh, memberi manfaat so kita boleh uh, Dapatkan maklumat-maklumat atau bahan bukti untuk kita claim Kepada komponen ekstra kurikulum so secara tidak langsung akan boost Maka anak-anak kita dalam extra kurikulum ini. So extra kurikulum ini dulu sebelum Pajsk ini kita panggil penilaian kurikulum. So extra kurikulum ini dia terletak di bawah komponen bonus. Ada memang macam orang kata bagi free jelah maka, tetapi takkan kita bila kita nak bagi free tu kita adalah term tempat ataupun tempat-tempat yang perlu dipenuhi. Okay, walaupun kita bagi free, matlamatnya mesti di akhir adalah pembangunan uh, murid itu sendiri Ataupun sekarang ni dalam term yang lebih, lebih uh, specific ni kita kata kemenjadian murid itu sendiri okay. So extra curriculum ini sebenarnya bukan sahaja uh, uh, atas inisiatif guru Tetapi sebenarnya untuk penilaian yang lebih baik, persekolahan yang lebih baik Dia adalah atas inisiatif ibu bapa sendiri. So peranan tuan-tuan dan puan-puan boleh dimainkan sepenuhnya untuk menambahkan aa, apa penskoran ataupun meningkatkan penskoran ekstrakurikulum kurikulum anak-anak tuan-tuan dan puan-puan. Okay. So kita tengok lebih detail apa nilai skor. Contoh untuk tadi ekstrakurikulum kurikulum jawatan. Ha. so inilah Senarai-senarai yang aa, boleh kita awardkan ha. Maka bonusnya kepada Uh, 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 lebih kurang enam perkara inilah uh, perjawatan yang ada. Tuan-tuan perempuan boleh baca, boleh nampak situ. Itu uh, yang saya kata tadi, sekurang-kurangnya anak kita ni ada di AJK biru kecil. Contohnya uh, kalau uh, ada asrama, uh, tapi biasa sekolah rendah tak ada asrama lah. Uh, tapi ada serta, serta tempat ada. Penolong ketua kelas, okey. Uh, so dia markah bonusnya maksudnya markah daripada ekstra kurikulum ini kalau anak kita tak terlibat sangatlah pun yang lain Skor kurangnya tiga. Okay. So dari tadi lima aspek uh, dalam extra curriculum tu dia akan ambil markah yang tertinggi bagi bidang-bidang uh, yang ada lah. So kalau kata anak kita ada uh, nilam dia lebih tinggi. Kata kat sini anak kita dapat lima markah saja. Tapi dalam nilam tu dia markah dia dah lebih daripada lima. So guru akan ambil markah tertinggi yang lima. Yang lebih, uh, yang paling tinggilah untuk extra curriculum. Okay. So ini untuk extra bawa aspek perkhidmatan, uh, komponennya jawatan lah. Okay. <coughs> ini anugerah khas. Okay, anugerah khas ni uh, contoh anugerah, anugerah yang diberikan lah. Okey, uh, okay, uh, so dia ada persekoran dia. Okay, uh, anugerah khas kurikulum peringkat sekolah, contoh anak kita dapat dapat apa uh, uh atlet terbaik Uh, dan sebagainya uh, So dia boleh dapat skor yang empat markah Okay uh, Tapi uh, nan, uh, sebab, tapi dia akan pilih markah yang tertinggi nanti Okay ini untuk elemen uh, Extra Curriculum Anugerah khas <coughs> Okay kita tengok pula uh, Extra Curriculum skor elemen hikmat masyarakat ni tadi lah uh, So hikmat masyarakat Skorannya satu lah satu bagi program-program uh, yang disenaraikan atau program-program yang guru-guru rasa bersesuaian, so boleh juga diambil kira aktiviti kewangannya. Uh, tu yang saya kata uh, uh, lebih kepada aktiviti yang berkaitan dengan rumah-rumah ibadat lah. Uh, dan juga contohnya bagi uh, pelajar bukan uh, uh, pelajar uh, bangsa Cina. So, kadang-kadang bagi satu-satu komuniti -satu, uh, tu dia ada uh, contohnya uh, uh, apa, pertubuhan ataupun anak dia terlibat dalam uh, tarian naga uh, contohnya lah, okey, tarian naga uh, atau tarian singa dan sebagainya tu uh, so boleh juga dikira atau biasanya kadang-kadang pada hari-hari perayaan kan dia buat apa, persembahan, persembahan ke rumah-rumah dan sebagainya So, kita boleh kira dia bawah skor elemen hikmat masyarakat Di bawah aktiviti kebudayaan atau kesenian ha, Termasuklah kalau macam kata ada persatuan kompang ke Kalau Johor ni dia popular dengan zapin dan sebagainya So, itu boleh kita masukkan dalam skor elemen hikmat masyarakat Okey, tuan-tuan dan perempuan So, sebenarnya matlamatnya adalah kita peluaskan-peluaskan Elemen-elemen peluaskan, uh, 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 ini untuk memberi permakahan kepada semua lapisan murid yang ada di sekolah kita. Uh, so kita pun tahu kan kadang-kadang murid ada pencapaian tinggi, ada pencapaian se sederhana dan dan sebagainya tetapi dalam aktiviti co-curriculum atau penilaian PAJSK ini kita uh, kita luaskan ruang lingkup penskoran itu dan elemen-elemennya supaya anak-anak anak-anak tuan-tuan -anak, anak -anak, uh, dan puan khususnya dapat diberikan pemakahan. Okay? Okay, ini aspek nilam tadi, uh, pembacaan buku tu uh, So dia ada bilangan buku yang dibaca, uh, so dia ada pengiktirafan berapa bintang tu lah Okay, berapa bintang, uh, so kalau untuk persekorannya, kalau kata dia dapat peringkat sekolah Berapa lima bintang peringkat sekolah, uh, inilah Okey, Okay, persekorannya uh, So untuk dia dapat bintang-bintang tu, ada bilangan-bilangan buku yang dia perlu baca lah Ha, so, bilangan buku itu, ha, jadi kalau dia dapat bintang berapa, peringkat berapa, inilah dia punya penskoran Okay, kalau kata satu bintang peringkat sekolah pun, kurang-kurangnya dia dapat tiga Okay, okay selanjutnya, bagi tugas-tugas khas yang saya sebutkan tadi, kalau dia program-program untuk hari-hari khas dan sebagainya ah ha, inilah skoran-skoran dia yang kita boleh berikan ah ha, contoh peserta atau atlet ke padang perkatan per okey ah ha, hari sukan C dan sebagainya katalah kadang-kadang mungkin kita ni berkemampuan so kita ha, libatkan anak kita dalam sukan perahu layar ha, contohnya ha, so dengan tak dengan kita punya kita punya apa ah uh, uh, perbelanjaan sendiri dan sebagainya so uh, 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 setiap uh, pencapaian atau pelibatan anak-anak kita itu kita uh, kemukakan uh, bukti kepada pihak sekolah so dia boleh dapat markah-markah uh, uh, tertinggilah dalam perkara-perkara yang kita nyatakan seperti di uh, tertre di di lah Okay okay. <tuh> itu untuk tugas-tugas khas So pentaksiran ekstra kurikulum ini dia merupakan satu langkah lah menghargai sumbangan murid kepada sekolah, guru, masyarakat dalam bentuk jati diri dan sasih yang berjurus kepada pembentukan jari itulah termasuk sosial. So boleh di uh, ekstrakurikulum ini boleh diambil kira untuk aktiviti-aktiviti peringkat sekolah tidak disedaraikan dalam kegiatan sukan dan kurikulum misalnya pengawas, perpustakaan koperasi dan program-program Nilam -program dan AADK. Itu yang paling minimal lah. Tapi kalau dapat yang penyertaan peringkat antarabangsa dan sebagainya tu, uh, tu lebih baik. Okey. Dan hanya maka tertinggi diambil walaupun terlibat dalam banyak aktiviti ekstra kurikulum dan mendorong ekstra kurikulum ini adalah untuk mendorong murid terlibat secara sukarela lah dalam mendapat tahap pencapaian yang tertinggi aktiviti yang dirancang oleh pihak sekolah, masyarakat dan pertubuhan yang berkaitan. Okey, dalam yang tadi bila kita dah, dah cerita Pensukuran-pensukuran itu Maksudnya uh, bila dah sampai selepas 12 kali Perjumpaan dan sebagainya So anak-anak uh, kita biasanya akan diberikan Satu borang okey, borang rumusan aktiviti So borang ni uh, biasanya akan uh, pelajar akan tanda lah uh, okey, untuk guru-guru kemudian masukkan dalam sistem Untuk sistem jana pemakaian anak dengan nama kuat So dia ada ni contoh borang rumusan aktiviti sukan dan kurikulum lah So setiap ni, ini elemen-elemen Atau aspek-aspek yang uh, saya kongsikan awal tadilah Jawatan, apa jawatan yang uh, di disandang Kemudian peringkat yang mana dia terlibat Uh, tahap pencapaian, komitmen, hikmat sumbangan dan sebagainya Okey, satu lagi saya nak ingatkan Tuan-tuan perempuan jangan risau Contohnya, kalau anak-anak perempuan Katalah dia, uh, uh, persatuan dia uh, Sukan dan permainan dia adalah bad, uh, Diberikan bawah kelab badminton Tapi sebenarnya dia aktif uh, uh, Dalam uh, uh, bola sepak Contohnya bola, bola sepak sepak sekolah, daerah dan sebagainya Dia tetap akan diberikan Pemakahan, penglibatan, walaupun dalam bidang uh, bola sepak, walaupun dia ahli kelab uh, badminton, so kita tak perlu risau kelab mana anak kita terlibat, kelab mana anak kita diletakkan, sebab aku uh, curriculum ini dia merentas semua, dia untuk semua. Ha, dia dah terlibat dalam uh, badminton. Uh, dia kelab badminton, tapi dia boleh masuk kriket, dia boleh masuk bola keranjang dan sebagainya. Dan penglibatan dia ikut peringkat tertinggi itu akan diambil kira, walaupun dia berada dalam kategori suka kelab uh, yang ditentukan. Sebab kita tak bolehlah kata pelajar tu ada 200 uh, contoh di sekolah tu semua nak masuk pada kelab yang sama. Uh, so, dia tak boleh. So dia sebenarnya kita kena sekolah kena membuat pengagihan. So ibu bapa jangan risau walaupun janganlah kata anak balik nangis-nangis tu kita rasionalkan. Tak apa, tak dapat masuk kelab bola sepak tapi masih boleh terlibat dalam aktiviti berkaitan bola sepak. Masih boleh menyumbang di peringkat sekolah, daerah dan sebagainya. Okey, yang ini contoh bagi pasukan badan beruniform. So Permakanan tadi daripada 110 itu dia akan dibu, uh, bila untuk permakanan uh, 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 yang kita gunakan untuk uh, uh, dimasukkan dalam permakanan kalau penilaian kepada SBP dan sekolah-sekolah sekolah-sekolah uh, khusus kita akan uh, pindahkan kepada 110 uh, peratus, peratus iaitu maknanya 110 per 110 itu kita akan convertkan kepada peratus per 100 lah. Ha, ni contoh-contoh lah dia akan duduk. Ha, contoh kalau kehadiran dia, dia yang pertama tu satu satu kehadiran dia akan dapat 3.3 pemangkahan lah. Okay. So anak-anak dan -anak, perempuan biasanya guru ni dia akan bagi <coughs> kepada pelajar dulu contoh ni dia akan isilah Uh, ikutlah sistem-sistem. Kalau kata guru tersebut memang sekolah ada membuat satu sistem. Uh, sekarang ni uh, mungkin uh, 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 apa aplikasi-aplikasi uh, tertentu mungkin dia tak guna. Tapi biasanya inilah yang ada dalam panduan yang telah diberikan untuk pengisian permakahan PESK bagi individu di sekolah-sekolah lah. Okay. Okey, kemudian ini uh, untuk ekstra kurikulum. Uh, so ni uh, uh, uh um, empat bidang utama yang disebutkan tadi itulah. Okey, yang saya kongsikan tadi. So dia akan tandakan dan akan diberikan pemakahan. Guru akan pilih markah yang tertinggi. Biasanya sekarang ni dah sistem lah dulu sebab kita dah ada membangunkan sistem. Kalau dulu sebelum uh, 2012 uh, dan ke bawah kita kira secara manual lah di peringkat sekolah. Okey, bila kita dah bagi pemakahan-pemakahan itu, inilah contohnya pemakahan yang anak-anak tuan-tuan perempuan akan dapat. Okey, bagi kategori sukan dan permainan, kata dia dapat 87 daripada 110, dia akan bertukar menjadi 79 apabila convertkan kepada peratus lah. Okey, so saya suka ingatkan tiga bidang utama itu anak-anak tuan-tuan perempuan akan dapat markah individu. Okey, maka individu bagi tiga bidang utama. Kemudian akan ada maka individu untuk ekstrakurikulum. So, bagi setiap tahun anak-anak tuan-tuan dan puan akan dapat pemmarkahan dari sukan permainan, kelab persatuan dan badan beruniform. Okey? inilah dia. Dia akan kita boleh nanti kita boleh tanyalah. Okey, sukan permainan, kakak dapat berapa, abang dapat berapa contoh dan sebagainya dan kita boleh tahu okey kurikulum berapa dapat dan kalau kata kita jen, uh, kita ada uh, uh, bila kita dah faham macam ni kita dah boleh buat fact record dah kita sendiri dah boleh tahu berapa permakahannya untuk anak kita lah anak kita akan dapat dalam average yang berapa okey apabila anak kita dapat ni maksudnya jenis pemarkahan yang diberikan kepada murid dalam kurikulum so anak kita ada markah tahun semasa Okey, markah tahun semasa bagi ketiga-tiga bidang dan keseluruhan. Daripada tiga markah yang a, tiga bidang utama itu, dia akan dikira pula dua yang terbaiklah. Uh, nanti kejap lagi saya kongsikan. So, tuan-tuan dan puan kena tahu dalam PAJSK ini, murid bila dia dah ada 4, 5 dan 6, a, dia akan ada markah tahun semasa, markah purata tahun semasa dan markah kumulatif tahun semasa. Okey, bagi tahun empat, dia uh, uh, pada masa sekarang ni, nanti di akhir tahun nanti, dia akan ada markah tahun semasa tiga bidang utama dan co-curriculum secara keseluruhannya dan dia akan ada markah purata tahun semasa. Ha, uh, markah keseluruhan co-curriculum itu, kita akan panggilkan dia markah purata tahun semasa. Okey, itu untuk tahun empat. Jadi untuk tahun 4 untuk tahun di uh, penghujung tahun 2022 nanti okey anak-anak perempuan akan ada markah tahun semasa tiga bidang utama dan markah purata tahun semasa bidang kokurikulum okey apabila dia menjejak tahun 5 dan tahun 6 uh, saya uh, okey nanti baru dia akan ada markah kumulatif tahun semasa Okey, tuan-tuan dan puan. tapi untuk tahun 4 ini, kita alert dia ada markah tahun semasa tiga bidang utama dan juga markah purata tahun semasa. Okey, kita lihat yang ini. Kaedah pengiraan bagi markah tahun semasa tu tadi, markah aa, GPA ataupun keseluruhan tahun semasa ni adalah seperti inilah. Guru-guru untuk memilih GPA, markah tahun semasa yang untuk tiga sub bidang tu tadi dia ikutlah pencapaian anak tuan-tuan dan puan ikut elemen-elemen yang saya sharekan tadi tiga utama pelibatan kehadiran dan pencapaian tu. Okey, bila dia dah dapat markah bagi tiga individu uh, tiga sub bidang utama itu, guru-guru ni akan memilih sepatutnya ataupun sistem akan memilih dua markah purata dua aktiviti terbaik. Okey, kata ada uh, terbaik dalam sukan, dia terbaik dalam uh, uh, badan uniform Okey, du, itu dua markah tertinggi daripada tiga tu dia akan pilih. Jadi daripada markah purata, dia akan jadikan markah purata. So daripada markah purata yang dia ada itu dia akan ditambahkan dengan extra curriculum. Jadi itulah yang kita akan panggil markah keseluruhan tahun semasa. Okey. Ha, ni macam sistem universiti lah. Kita masuk semester pertama, kita tak ada markah awal kan. Ha, so markah semester pertama itu adalah markah tahun semasa dan juga markah keseluruhan tahun semasa apabila kalau untuk kurikulum ini dia dah tambah purata tadi dia tambah dengan ekstra kokurikulum <tuh> seterusnya apabila dia menjejak yang uh, uh, tahun 5 dan tahun 6 dia daripada markah GPA ini dia akan ditambah dengan tahun semasa uh, jadi dia akan jadi markah kumulatif tahun semasa okey kalau saya cerita macam ni tuan-tuan dan tuan -tuan, puan-puan tak nampak saya perincikan dalam bentuk Begini. Okay So bila saya kata tadi dua markah terbaik. Contoh Tahun empat daripada Tiga bidang utama yang Terbaiknya adalah daripada kelab Dan persatuan. Uh, kelab sukan dan permainan persatuan dan kelab. So dia Dua markah tertinggi ni. Lima puluh lapan Dan tujuh puluh. Dia ada uh, uh, Extra curriculum dia lima So markah purata dia, dia akan Tambah lima puluh lapan dan tujuh puluh Dia akan dibahagikan dengan dua So dari dibahagikan dengan dua ni dia dapat ni lah. Maka dia 64 dia akan tambah dengan 5. 5 ni dari mana? Daripada extra curriculum 5. Extra curriculum ini dapat daripada mana? Itu ah, ha, daripada komponen-komponen ah, yang saya share tadilah. Okay. Ah, so guru awardkan lah dia. Maksudnya sistem ah, akan pilih yang tertinggi. So 5 yang tertinggi yang itu. So daripada 64 tambah 5. So jadi 69. Maka tahun semasa GPA dia adalah 69. 69. So kalau uh, untuk tahun 4 tu dia ada CGPA dia kalau tanya 69 lah. Bila dia pindahkan kepada 2 titik perpuluhan atau 10 dia jadi 6.9 lah. Ataupun kita biasa pindah kepada yang terdekat jadi 7, 7 per 10. Okay. Uh, tapi markah tahun semasa bagi tiga sub bidang utama inilah dia Yang dia dapat daripada 110 markah tu tadi Okey apabila dibelah-pecahkan uh, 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 menjadi uh, uh, 10% So inilah dia So ditambah dengan extra curriculum So ini markah untuk tahun 4 Okey so nampak tak? Apabila dia pergi ke tahun 5 Dia ada markah semasa yang dikira sama seperti tahun 4 tu tadi tetapi apabila dia nak nak kira CGPA dia akan tambah dengan markah semasa tingkatan 2 eh sorry semasa maaf, maaf bukan kata 2 tahun 4 okey masa tahun 4 jadi jadi dia dapat 82 ditambah dengan markah sebelum itu 69 dibahagikan dengan 2 so dia dapat 75.5 So di sini saya nak tuan-tuan perempuan nampak Walaupun sekarang tuan-tuan perempuan ni menguruskan anak tahun 4 So kepentingannya menjaga markah full curriculum di tahun 4 ini Kerana markah tersebut akan dibawa kepada tahun 5 So rendah di tahun 4 Dia akan efek kepada markah tahun 5 Walaupun pada tahun lima ini dia dapat markah tinggi 82 Yang dikategorikan sebagai A Ha. Okay, nampak tak tuan-tuan perempuan Bukan markah ni dia ambil Oh tahun ni dia dapat 82, dikira 82 Dia kira 82 je tak Sebab dia ada markah kumulatif tahun semasa Kemudian apabila tahun 6 Dia ditambah pula daripada 7.5 Yang tahun uh, markah terkumpul 2 tahun itu Ditambah dengan yang ter, <coughs> markah terkini tahun 6 So dia akan pergi begini Walaupun tahun 6 dia semasa dia dapat A e, sekolah takkan ambil yang semasa dia akan tambah dengan markah kumpulan so dia dia akan jadi ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kena ingat 3 tahun uh, utama itu janganlah kata ah tak apa uh, aktif tahun 5 je. Tahun 4 ni baru-baru contohnya. Tahun 6 nanti tak payah kena nak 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 fokus kepada uh, apa uh, uh, pelajaran sebab nak dapat A untuk petaksiran dan sebagainya. Uh, so tak payah masuk lagi koko. Biasanya pattern gitu. Tidak So kurikulum ini dia perlu berterusan untuk mendapat pemakahan yang baik sebab dia ambil markah secara kumpulan. Dia, dia kumpul daripada tahun 4, 5 dan 6. Tapi that's why tahun ini tahniahlah kepada SK Pasir Gudang dan juga sekolah-sekolah yang sama-sama terlibat ini memberi pendedahan supaya pentingnya menjaga uh, ke, untuk kita membawa kepada tahun 6 untuk Uh, um uh, kita gunakanlah sekiranya kita berhasrat untuk meletakkan anak-anak kita di sekolah-sekolah premium atau sekolah-sekolah -seko atau sekolah-sekolah yang ada uh, apa uh, uh, kemahiran ataupun aliran-aliran uh, uh, tertentulah. Okey? Okey, itu dari segi peratalah. Ha, jadi kalau tuan-tuan dan faham nanti pun mungkin lebih boleh detail boleh berhubung dengan pihak pengurusan kurikulum sekolahlah. Okey, jadi daripada yang Pemakahan-pemakahan tadi, dia ada Grade penilaian aktiviti koko lah Jadi bila dia, dia ada A, B, C, D dan E So dalam pelaporan pun Dia akan ada, ini contoh pelaporan lah Julat skor, apa pelaporan dia A, B, C, D dan E lah So kita tahulah Kalau anak kita dapat 80 ke atas Untuk tahun semasa A Tapi mungkin dia tidak akan Dapat A untuk bakal keseluruhan Sebab telah ditambahkan tadi Okay, so tapi biasa kita akan tengok maka keseluruhan dia dapat A ataupun B A A B C dan dan sebagainya. Tapi biasanya kalau kita control daripada tiga aspek utama tadi terutama kita maintain uh, kepada kehadiran anak kita kita jaga kehadiran anak kita dalam aktiviti kokurikulum paling minimal kita akan dapat duduk ranking C lah. Itu minimal sangat dah. Tapi kalau kata kita memang very supportive kepada penyertaan anak kita di luar aktiviti luar dan sebagainya maksudnya nak beri nilai tambah pada extra kurikulum insyaAllah kita boleh dapat dalam golongan B dan C lah. Eh, A dan B. Maaf. Okay. Seterusnya, apa yang saya nak kongsikan peranan ibu bapa sendirilah. Ha, memahami PAJSK itu sendiri, komponen-komponen apa yang dinilai, penskoran dan sebagainya lah. Okey, ha, so hari ini tuan-tuan mungkin daripada 100%, 100% mungkin saya rasa 70% dah nampak dah apa dia PAJSK untuk tahun 4. Dan tahun mendatang dan bagaimana tuan-tuan dan perempuan nak, nak maintain permataan Untuk memberi added value kepada permohonan-permohonan uh, uh, untuk anak-anak tuan-tuan dan perempuan nantilah Selain daripada menggalakkan, uh, kita nak memenuhi juga objektif AJSK Ia adalah matlamat uh, untuk FPK sendiri dan untuk uh, pembangunan murid itu sendiri dan memastikan pelibatan anak 100% dalam aktiviti kokurikulum yang dilaksanakan di sekolah lah. itu untuk kehadiran untuk uh, makan-makan yang lain tu. So bila kita dah faham PJSK, kita kena pastikan anak kita 100% kehadiran pelibatannya lah. Okay jangan faham saja tapi selepas tu kita tak ambil cakna. Itu tu tak boleh lah tuan-tuan puan-puan memberi sokongan kepada pelaksanaan aktiviti kurikulum sekolah lah. Jadi maksudnya lepas ni kalau ada dah buat tuan dah faham dah kenapa perlu aktiviti kurikulum tu dilaksanakan. Kenapa sekolah ni galak sangat buat program-program kurikulum. -program tidak lain tidak bukan nak membantu anak tuan perempuan mendapat persekolahan yang baik dalam PAJSK. Dan sentiasa cakna kepada pemakahan kurikulum anak-anak kerana dia merupakan sebahagian daripada PBS. Kita cerita pemakaian-pemakaian ni Mungkin tuan-puan bila uh, tak nampak ala koko saja, Tapi dia Sebenarnya dia penilaian Tuan-tuan ya, dan -tuan, Tuan -tuan, puan So anak kita dinilai. Jadi kalau kita tidak membantu Pihak sekolah, kita tidak Memainkan peranan kita dalam me Menyokong pelibatan anak kita Maksudnya uh, anak kita pun Tak akan dapat pensyukuran yang Baik dan automatically macam uh, uh, Orang kata Apa Apa uh, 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 Kesianlah pada anak kita sebab anak kita mungkin boleh dapat Pemakahan yang lebih baik. Okey itu, itu peranan ibu bapa dalam Menjayakan PAJSK itu sendirilah. Okey sebagai rumusan so kegiatan Kurikulum sekolah dan penyertaan dalam P33 itu merupakan sebahagian daripada proses pengajaran dan pembelajaran di sekolah seperti Termaktub dalam peraturan pendidikan iaitu kurikulum kebangsaan lah So kurikulum ini dia sebahagian daripada kurikulum kebangsaan lah program kurikulum dan kurikulum sebahagian daripada kurikulum kebangsaan. So that's why apa per pelaksanaannya wajib oleh sekolah dan perlu dilaksanakan sewajib wajib oleh guru-guru lah. Jadi kepentingan aktiviti ini setara dengan aktiviti dalam bilik darjah lah sebab kurikulum ini sebenarnya dia support apa yang pembelajaran dalam bilik darjah, apa yang kita ajar dalam bilik darjah ya akan disambut di luar bilik darjah untuk pengukuhan dan peneguhan lah, okay? Supaya dapat menjadi um, pel um, pelengkap kepada pengajaran dan pembelajaran untuk pembangunan modal insan lah, secara untuk me uh, meliputi aspek kognitif, afektif dan psikomotor dan PAJK, PAJSK ini merupakan salah satu komponen yang harus diberi perhatian kita memantau pencapaian anak-anak memastikan falsafah pelik negara tercapai okey so setakat itu sahaja perkongsian saya berkaitan dengan PAJSK dan perkongsian saya apa menurut pandangan saya apa yang tuan-tuan dan puan-puan selaku ibu bapa tahun 4 2022 ini perlu tahu dan apa tindakan-tindakan yang yang perlu diambil oleh tentera perempuan bagi menyokong a uh, uh, anak-anak tentera perempuan bagi memastikan kurikulum uh, a apa mereka dalam kurikulum seterusnya bagi membantu mereka mendapat penskoran yang lebih baik. Okey, saya serahkan kembali kepada a uh, uh, penganjur. Uh, setakat itu saya punya perkongsian So saya harap apa yang saya kongsikan ini aa, memberikan satu manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan yang tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan bagi membantu tuan-tuan dan puan-puan meningkatkan aa, prestasi bukan sahaja dalam kurikulum tetapi dalam kurikulum kerana kurikulum dan kurikulum itu tidak boleh dipisahkan sekiranya kita nak membentuk anak kita yang seimbang dari segi segala aspek untuk menunjukkan kemajuan lah, okey terima kasih saya silakan kembali kepada penganjur mungkin untuk sesi Q&A Okey majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang dihormati puan Syariza Nur Kamarudin atas penyampaian terima yang sangat jelas dan padat sebentar tadi Okey, sesi soal jawab dibuka kepada para ibu bapa untuk menganjurkan uh, sebarang soalan mengenai taklimat sebentar tadi. Okey, ibu bapa boleh tuliskan soalan pada ruangan komen. Okey, Puan Syariza, kita ada soalan yang pertama daripada Syazajo. Jo. Soalannya berbunyi dari segi waktu perjumpaan maksimumnya ber masa berapa jam? Okey, tipe silakan Puan Syariza. Okey, ikut peruntukan masa yang uh, diberikan oleh KPM bagi satu sesi uh, 60 minit lah. Hmm. Bagi ketiga-tiga sub bidang eh, ketiga-tiga bidang utamalah 60 untuk untuk koko untuk uh, persatuan 60 untuk uh, badan uniform dan uh, sukan dan permainan okey okey baik puan uh, satu lagi saya okay, so nak dah nak dah tambah kadang-kadang ada ada sekolah dia akan ada program-program hari hari kantin dan sebagainya itu pun kita akan boleh kira sebagai waktu-waktu perjumpaan untuk dikategorikan perjumpaan kokurikulum Okey baik right. Adakah penyertaan seperti right, belajar land. Buat coding kelas peringkat dalam Boleh dimasukkan ke dalam Maka PHSK okay. uh, Dia melihat itu kita boleh kategorikan Sebagai extra curriculum uh, Dan juga Kita boleh masukkan juga ke dalam uh, uh, Maka Commitment boleh tetapi tuan-tuan dan puan-puan dia kena ingat untuk Pemakahan pelibatan atau pencapaian ini dia ada term pula yang program-program yang dibenarkan ataupun di bawah uh, apa kelulusan uh, KPM dan sebagainya. Uh, jadi kadang-kadang ada program-program yang kita buat di luar tapi pihak uh, kita boleh kita uh, maklumkan saja kepada pihak pengurusan kurikulum sekolah so dia akan bantu tuan-tuan dan puan untuk mem memberikan pen, uh, apa uh, uh, meletakkan di kategori mana untuk memastikan anak-anak kita uh, mendapatlah awarding markah itu. Uh, tapi peringkat antarabangsa ini dia kena tengok mungkin coding ni adakah dia diiktiraf oleh KPM? Okey, kalau kata dia tak ah di, uh, kalau dia tak diiktiraf, di, di, uh, mungkin kita boleh kategorikan dia lain kepada mungkin uh, uh, apa uh, dari segi apa uh, ah uh, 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 penglibatan dan sebagainya lah. Uh, mungkin dari segi pencapaian dia tak ada, tapi dari segi ekstrakurikulum kita boleh letakkan. Okey, puan uh, puan uh, tak tahu siapa. Uh. Bolehkah okay. pelajar uh, sebenarnya ini? Okey sebenarnya puan Syarizah kita ada banyak lagi soalan. Okay. soalan yang terakhirlah banyak untuk banyak hari ini Kita mesti ada dua bahasa. Okey, uh, uh, biasanya kita kita a uh, tak kategorikan manalah. Ah uh, nilam ini bergantung kepada sekolah, dia bergantung pada bilangan, dia tidak bergantung kepada lah. Okey. Okey. okay. terima kasih puan Syailah atas penjelasan yang diberikan saya kira sangat jelas dan padat. Okay, kami mohon maaf atas soalan yang tidak sempat dijawab tu. Diharap ibu bapa dapat berhubung dengan pihak kurikulum sekolah masing-masing. Ya. Okey, maka dengan itu berakhirlah sudah majlis kita pada hari ini. Saya mewakili jawatan kuasa majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pihak uh, yang terlibat secara langsung maupun tidak dan dan kami memohon ampun dan maaf seandainya terdapat kekurangan sepanjang majlis ini berlangsung. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua saya doakan semoga uh, uh, SK Pasir Gudang 1 dan juga sekolah-sekolah terlibat serta pelajar-pelajar uh, uh, daer uh, daerah Pasir Gudang Uh, khususnya akan cemerlanglah dalam bidang kurikulum khususnya uh, dan, dan uh, cemerlang juga dari segi uh, pentaksiran PAJSK dah ni semua